Ay, sure. No, kalak sa buhan ko. Upay na iyate mo to. Krishna, Krishna. Kayo ahi na poli hola hoy. O ahi pala kay betay. Payo. Roh beta diye suruh oh, no. Tau tu salah montap masa. Hau, iku kuri ahi aro mota kote pala kay. Hei, salah. Dead dari itu. Hei, kini di setiap kulit kaya. Hei, itu ya tak kamu. Hei, taruh pasut di kisah tak kulit ek gurima di dia. Wadah apa dia sih? Oh, ini marah. Jurut. Ibat itu dawri tak beta. Zah,